innama yakhshallaha min ibadihi ulama. Dia main dengan innama, hanya sahaja dia panggil adatul hasri, tak ada hal lain. Yang takut pada Allah itu ialah hanya para ulama. Maknanya kalau dalam diri takut pada Allah, ulama lah hang, sekalipun hang tu ustaz kampungnya, insyaallah. Tapi kalau kita tu ustaz selebriti contohnya, tapi kat Tuhan tak takut, ha, dia sekat ustaz ya, dia tak ulama lagi. No? Sekalipun ilmu dia, ya Allah, lautan ilmu dia, tapi tak Tuhan tak takut. Segi menyampaikan, macam orang segi menyampaikan, nampak ilmu dia, tapi praktikal dalam hidup tak nampak ilmu dia. Maknanya ilmu dan amal tu berpisah. Ha, tu tak ulama. Ulama ni ialah yang takut kat Tuhan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Baik. Nah, kalau ulama, ha, jagalah. Jangan jengkai ulama, jangan hina ulama, jangan pelekeh ulama. Jangan lebat lebih kurang dekat ulama. Kesan dia, kata Ibn Ibn Asakir, wa'adatullahi fi hatki muntaqisihi maklumah. Yang Tuhan dah buat kepada orang yang mengurangkan darjat ulama tu dah maklum berlaku. Apa dia? Ulama ni kalau buat lebih kurang, risiko yang pertama sekali kena dengan sebab ulama ni, kesan daripada menghina melekeh ulama, hati jadi keras. Hati jadi keras. Allahumma salli ala sayyidina. Hati jadi keras, na'udzubillah min zalik. Hati keras ni macam mana? Hati keras ni tak boleh terima, hati yang keras dia tak boleh terima kebenaran. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tak boleh terima kebenaran. Ulama bawa kebenaran, bawa ayat Quran, bawa hadis, tapi dia tak boleh terima. Pasal dia telah menghina ulama. Quran pun jadi buta, hadis pun jadi buta. Bukan sekat tu, dia menentang pula ulama. Dia menentang pula Quran yang dibaca oleh ulama, hadis yang dibacakan oleh para ahli ulama. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Baik, sebaliknya orang yang menghargai ulama, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Orang menghargai ulama ni, Allahu akbar. Maklumah juga, memang diketahui juga. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kita bukan boleh tak mimpi seseorang tu pak main, kita bukan boleh kita set mimpi. Aku nanya aku nak mimpi Tok Guru ni, dah. Mimpi ni dia main. Faham tak? Mimpi tu main. Mimpi dia main tu makna apa? Dia ni dia ada connect. Jadi kalau kita mimpi ulama-ulama, berarti kita akan dapat pindahan diri ulama ke kita. Mungkin takwanya, ibadahnya, ilmunya, imannya, hikmahnya, akhlaknya, apa-apa. Dia dipanggil transfer, pemindahan. Kita akan dapat, insyaAllah. Jadi, subhanallah, kalau kita mimpi ulama, siang sujudlah, sujud syukur. Sebab kita akan dapat, biiznillah, insyaAllah. Baik, jadi, soalan Sayyidina Muhammad, kamu kena maju sungguh-sungguh. Sampai kamu selalu dapat mimpi para ahli ulama. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi subhanallah. Jadi sebaliknya, siapa-siapa yang salli ala sayyidina Muhammad yang melekehkan ulama, jaga. Yang pertama-tama hal hati keras, susah nangis. Payah nak nangis. Kalau kita duduk mengaji hidup ni, hati kita lembut ataupun tak? Hati lembut maknanya apa? Hati tersentuh tak mengaji. Kita kalau kita mengaji, kita tersentuh hati kita. Kena-kena tu macam nak teriak. Tu mana hati kita lembut. Tapi kadang kita mengaji kita tak rasa apa. Ha, tu mana hati kita keras. Na'udzubillah min zalik. Jadi kadang-kadang kita kata dekat ulama, benar tu bukan ada kat dia pun. Dia sebut dengan bimahum fihi bara'un. Dengan sesuatu yang lepas berlepas diri, bukan aku macam tu. Faham? Orang kata kat depa macam tu. Dia macam ni lah. Ingat. Kadang-kadang orang apa isu-isu orang, orang SMS, orang WhatsApp mai. Ustaz ni macam ni. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ustaz ni macam ni. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kita pun betul ke? Kita WhatsApp kat orang lain pula, tanya. Kita tanya pula, betul ke? Faham tu. Lepas tu kawan tu pi hantar kat orang lain pula, betul ke? Akhirnya banyaklah viral. Sedangkan depa bara'un. Depa tak terlibat pun, orang yang kata, depa tak macam tu pun. Faham? Amruhu azimun. Perkara tu sangatlah dahsyat. Nah, dia panggil fitnah ulama, memfitnah ulama.
Waktu kita ni masalah Sayyidina Muhammad, kalau dapat mesej WhatsApp-WhatsApp macam tu, aku tak tahulah, aku tak tahu, aku tak tahu. Aku tak mau. Aku tak mau tahu. Eh, jangan duk viral. Bahaya. Kalau dia tak macam tu, macam mana? Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad.